Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Kisah misteri sebuah gerai sate di laluan Jalan Pasir Mas Salor cukup popular dalam kalangan penduduk di Kelantan. Namun kepada orang luar, berhati-hatilah sekiranya terlihat gerai tersebut di tepi jalan. Mengikut cerita, ramai orang luar pernah singgah ke gerai itu selepas melihat ia dihiasi lampu terang dan pelanggan memenuhi gerai untuk menikmati hidangan sate sedap. Padahal hakikatnya, gerai itu sudah tidak wujud dan jika sesiapa melalui kawasan itu pada waktu siang hanya akan terlihat sekadar sebuah pun pondok usang yang dijadikan tempat berteduh oleh penunggang motosikal ketika waktu hujan. Malah seorang pengguna Twitter yang dikenali sebagai sulung memberitahu cukup mudah untuk mengenal pasti pondok usang tersebut kerana ia terletak bersebelahan stesen minyak dan terdapat sebuah tanah perkuburan di belakangnya. Pada waktu malam, ramai orang pernah nampak pondok usang itu bertukar menjadi gerai menjual sate. Ada juga yang kata kalau dari jauh ada yang pernah nampak gerai itu meriah dengan lampu warna-warni dan ramai pelanggan katanya orang luar yang tidak mengetahui cerita sebenar pasti akan singgah untuk menikmati sate yang terdapat di situ kerana tertarik dengan hiasan lampu warna-warni dan pelanggan di situ cerita sulung mengikut kisahnya sebelum ini, pemilik gerai berkenaan memang berniaga sate di gerai tersebut namun ia sudah lama ditutup kerana pemilik itu sudah meninggal dunia bukan niat untuk menakutkan pengguna jalan raya tetapi jika sesiapa datang ke Kelantan dan melalui jalan salur Pasir Mas elaklah berhenti di gerai sate itu pada waktu malam, beringat sebelum terkena. Pengalaman misteri yang dialami oleh salah seorang pemuda dari Pasir Mas yang turut menghebahkan cerita ini masih lagi diingatinya kerana dia adalah orang yang keempat sebagai mangsanya. Menurutnya, pemuda tersebut memandu kenderaannya dari arah Pasir Mas bertujuan untuk ke Kota Baru kerana menyelesaikan urusannya di sana. Ketika kejadian itu menunjukkan jam 2 pagi, akibat desakan perutnya yang terlalu lapar, dia singgah sebentar untuk menjamu selera kerana menyangkakan sememangnya wujud gerai makan di kawasan itu apatah lagi melihatkan ramai orang yang turut menjamah hidangan dan membeli makanan kegemaran masing-masing. Pemuda tersebut sempat menjamah hidangan iaitu sepinggan mi berkuah menurut makanan kegemarannya. Selesai menjamu selera, dia turut menempah sate enak supaya dibungkus di mana dia bercadang untuk mengambilnya sewaktu pulang dari kota baru nanti lantas menghulurkan wang sebanyak RM17 kepada juru wang di gerai berkenaan. Apabila segala urusan pemuda tersebut selesai di kota baru, dia pun bergegas pulang dan tempat pertama sewaktu pulang ke Pasir Mas ialah untuk singgah di gerai itu bagi mendapatkan sate enak yang telah di tempahnya. Alangkah terkejutnya apabila dia mendapati gerai itu tidak lagi wujud di situ. Agak heran dengan kejadian itu, dia berjalan mundar mandir memerhatikan keadaan sekeliling. Tetapi apa yang dapat diperhatikannya ialah tempat tersebut merupakan sebuah tanah perkuburan. Manakala wang tunai berjumlah RM17 yang telah dibayarnya semasa tempahan itu dibuat dapat dilihatnya di atas sebuah batu nisan di tanah perkuburan itu. Setelah pemuda tersebut sampai di rumah dan merasa agak ganjil dengan apa yang dimakan dia lalu memuntahkan isi perutnya, maka keluarlah cacing yang menjijikkan dengan banyaknya agak menyeramkan apabila dikatakan stesen minyak bersebelahan gerai itu juga yang sudah lama ditutup tetapi pada waktu malam ia terang benderang seolah-olah ia dibuka kepada orang ramai stesen minyak ini juga sudah lama ditutup jika ternampak cahaya terang dan orang di kaunter itu bukannya manusia dan ramai orang luar sudah terkena disebabkan sudah terlalu kerap kejadian orang luar datang ke stesen minyak itu untuk mengisi minyak kerana lampu menyala dan kelihatan ada orang di dalamnya penduduk salur telah memberi peringatan kepada orang ramai yang lalu di jalan pasir mas salur untuk tidak datang ke stesen tersebut bagi mengisi minyak sementara itu lokasi itu juga dikatakan tempat panas kerana sering berlakunya kemalangan ia sering terjadi apabila dikatakan pemandu cuba mengelak daripada melanggar kelibat yang tiba-tiba muncul dari arah tanah perkuburan itu untuk melintas jalan pernah dalam satu kejadian tiga buah kenderaan bertembung apabila salah satu kereta dipercayai cuba mengelak lembaga yang tiba-tiba muncul sebelum memasuki arah bertentangan dan melanggar dua kereta lain. Kejadian nahas tersebut terjadi hampir maghrib di mana perdua kancil yang dipandu di belakang perotan wajah dari arah kota baru tiba-tiba bertembung dengan sebuah pajero yang datang dari arah pasir mas. Walaupun kejadian itu agak ngeri di mana kereta perdua kancil didapati terbalik kerana berlanggar antara satu sama lain dan pemandunya tercampak keluar dari kenderaan namun tidak ada kejadian maut dilaporkan. Bagaimanapun sehingga kini pelbagai kisah misteri menyelubungi gerai tersebut masih menjadi tanda tanya penduduk setempat namun segelintir penduduk percaya punca kejadian misteri itu akibat projek lebuh raya yang dianggap menceroboh tanah kubur yang ada di situ mereka beranggapan yang keadaan ini mungkin sebagai penyebab makhluk halus yang mendiami kawasan itu marah kerana ketenangan mereka terganggu justeru mereka berpesan bahawa sebagai manusia yang berakal dan berfikiran waras sepatutnya kita sentiasa berhati-hati dengan sesuatu tempat yang belum pernah diteroka atau dilalui walaupun kawasan yang kita lihat itu agak terbuka. Ini kerana kita perlu menyedari kelemahan manusia adalah tidak dapat melihat dan membezakan makhluk yang wujud di alam gaib. Apatah lagi kawasan yang belum pernah diusik merupakan tempat permainan dan perkampungan makhluk halus yang pasti akan menyakiti sesiapa sahaja dan tentunya individu yang lalai akan menjadi mangsanya. Sekian.